Assalamualaikum bang, bertemu lagi bersama Abel dalam Warnas Machinery. Hari ni saya nak review chainsaw brand daripada Ogawa. Yang ni kita ada saiz 12 inci, 16 inci, 18 inci, 20 inci dan 22 inci. Alright, hari ni saya akan bawa siap kat dalam. Jom. Okey, dia datang dengan kotak macam ni bang. Abang boleh tengok ni. Ni. Dia mari macam ni. Alright. Papan dia ni, yang ni 18 inci, alright. Ni dah dia datang dengan toolkit, dah dia bagi satu buku manual book, satu botol pembaca tuti, satu rantai, dan inilah enjin dia bang. Enjin dia yang ni. Dia yang ni 58cc bang, 58cc. Berat dia dalam 7 kilo, right? Yang mana berminat boleh walk in di Taman LTA Tim Kek Jalil ataupun boleh membeli dalam las masa dijalankan. Nak tahu harga, komen kat bawah. Assalamualaikum.